Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Aisyah binti Mat Husin dari kelas BM2. Hari ini saya akan membentangkan tugasan 2 yang bertajuk Pembentukan Perkataan Baru dan Isu Kesalahan Kata dari Sudut Morfologi. Bahasa sering berubah seiring dengan perubahan zaman seperti teknologi dan budaya serta keperluan masyarakat. Bahasa Melayu telah mengalami perubahan iaitu berlakunya penerimaan perkataan dan istilah, baharu, istilah baharu saban hari. Justeru, penutur Bahasa Melayu seharusnya peka dan menguasai penggunaan Bahasa Melayu agar komunikasi seharian kita sentiasa berkesan terdapat lima faktor pembentukan kata. Yang pertama, perkembangan teknologi. Yang kedua, perubahan sosial dan budaya. Yang ketiga, pinjaman kata. Yang keempat, globalisasi. Dan yang kelima, pengaruh media massa. Faktor yang pertama ialah perkembangan teknologi. Teknologi yang semakin berkembang pesat telah mendorong kepada penciptaan inovasi baharu yang memerlukan istilah khusus bagi Setiap peralatan dan juga sesuatu konsep Contohnya perkataan norma baharu, tular, siaran langsung, idagang e dan juga swafoto Yang kedua, faktor perubahan sosial dan budaya Faktor yang kedua, perubahan sosial dan budaya Hal ini bermaksud trend, nilai-nilai dan isu masyarakat kini Perkataan ini juga telah menggambarkan cara masyarakat berfikir dan juga evolusi budaya yang telah berlaku di negara kita. Contoh perkataannya ialah flexing iaitu bermegah-megah, vibe yang bermaksud perasaan ataupun aura seseorang. Yang ketiga, perkataan healing yang bermaksud tenangkan diri. Faktor yang ketiga ialah globalisasi. Globalisasi menghubungkan masyarakat di serata dunia dan mempengaruhi bahasa Melayu. Terdapat istilah-istilah baharu yang muncul telah mencerminkan interaksi budaya, ekonomi dan juga teknologi. Contoh perkataannya ialah streaming yang bermaksud tontonan kandungan dalam talian. Smartphone yang bermaksud telefon pintar, fast food bermaksud makanan segera dan repos iaitu menyiarkan semula. Yang keempat, faktor pinjaman kata. Pinjaman kata sangat penting untuk menggambarkan konsep yang belum ada dalam bahasa aslinya. Terdapat istilah-istilah yang dipinjam daripada bahasa asing seperti bahasa Arab, bahasa Sanskrit, bahasa Tamil dan juga bahasa Cina. Contohnya, perkataan dunia daripada bahasa Arab internet daripada bahasa Inggeris, roti daripada bahasa Tamil dan juga raja daripada bahasa Sanskrit. Faktor yang terakhir ialah pengaruh media sosial. Perkataan baharu tersebar luas melalui media sosial seperti TikTok, Twitter dan juga Instagram. Perkataan baharu menjadi popular dan juga diterima dalam komunikasi harian masyarakat. Istilah baharu ini telah mencerminkan isu semasa dan boleh muncul sebagai sebuah sindiran. Contohnya perkataan makcik bawang yang bermaksud orang yang suka bergosip, perkataan ghosting yang bermaksud menghilangkan diri secara tiba-tiba tanpa penjelasan dalam hubungan. Seterusnya, Terdapat juga pengaruh daripada bahasa asing dan juga selangor. Contohnya perkataan viral bermaksud tular, influencer bermaksud pempengaruh, content creator bermaksud pencipta kandungan dan juga stalk bermaksud mengintip aktiviti seseorang. Netizen gemar mencipta istilah baru untuk menjadikannya lebih menarik. Contohnya perkataan sis yang bermaksud panggilan bagi wanita dan juga pisang yang bermaksud bosan. Seterusnya, mari kita lihat bunyi asli bahasa Melayu. Consonant. Huruf consonant ialah huruf-huruf selain huruf vokal. Terdapat 18 bunyi consonant Melayu asli iaitu B, C, D, G, H, J, K, L, M, N, P, N, G, R, S, T, W, Y dan N, Y. Berikut menunjukkan cara sebutan konsonan berdasarkan daerah sebutannya. Yang pertama, konsonan letupan iaitu huruf P dan B. Daerah sebutannya ialah BB. Konsonan T dan D, daerah sebutannya ialah gigi gusi. Manakala konsonan K dan G, daerah sebutannya ialah lelangit lembut. Seterusnya, konsonan letusan terdiri daripada huruf C dan J iaitu daerah sebutannya Lelangit Keras. Seterusnya, konsonan sengawan terdiri daripada huruf M iaitu disebut melalui bibir, huruf N disebut melalui gigi kusi. huruf NY disebut melalui Lelangit Keras, NG disebut melalui Lelangit Lembut. Seterusnya, konsonan geseran terdiri daripada huruf S iaitu daerah sebutannya gigi gusi, huruf H, iaitu daerah sebutannya glotis. Seterusnya, konsonan getaran terdiri daripada huruf R, iaitu daerah sebutannya gigi gusi. Konsonan sisian terdiri daripada huruf L, iaitu daerah sebutannya gigi gusi. Dan akhir sekali, konsonan bagi separuh vokal ialah huruf W, iaitu daerah sebutannya bibir Manakala huruf 5 ialah daerah sebutannya lelangit keras Mari kita lihat contoh perkataan konsonan Di awal perkataan, tengah perkataan dan juga akhir perkataan pula kita dapat lihat di akhir perkataan iaitu huruf B, C, D, G dan J hanya untuk kata pinjaman. Contohnya perkataan bagi huruf B iaitu bab ialah pinjaman bahasa Arab. Coach pinjaman bahasa Inggeris, abad pinjaman bahasa Arab, bag pinjaman bahasa Inggeris dan juga college ialah pinjaman bahasa Perancis. Ini pula ialah contoh perkataan bagi huruf konsonan N, Y, W dan juga Y. Huruf-huruf ini tiada pada akhir perkataan. Berbeza daripada huruf-huruf konsonan yang lain tadi. Mari kita lihat vokal. Dalam bahasa Melayu, terdapat vokal A, E, I, O, U. Yang pertama, vokal hadapan. Vokal hadapan terdiri daripada I iaitu vokal depan sempit E. Vokal depan separuh sempit A. Vokal depan luas Yang kedua, vokal belakang iaitu huruf U yang dipanggil vokal belakang sempit dan juga O yang dipanggil vokal belakang separuh sempit Yang ketiga, vokal tengah iaitu huruf E yang dipanggil vokal tengah Vokal A, I dan U hadi pada awal, tengah dan akhir perkataan sahaja. I pepet dan juga O hadi pada awal dan tengah perkataan. I taling dan O muncul pada akhir perkataan dan hanya wujud daripada bahasa pinjaman. Berikut menunjukkan contoh perkataan vokal di awal perkataan, tengah perkataan terbuka, tengah perkataan, perkataan tertutup dan juga akhir perkataan. Contohnya huruf a di awal perkataan ambil di tengah perkataan terbuka terbuang tengah perkataan tertutup bantu manakala pada akhir perkataan buana Seterusnya contohnya huruf konsonan o di awal perkataan otak di tengah perkataan terbuka robotik tengah perkataan tertutup dompet manakala pada akhir perkataan foto diphthong. Terdapat tiga jenis diphthong iaitu i, au dan juga oi. Berikut menunjukkan contoh bagi diphthong di awal perkataan, di tengah perkataan dan juga di akhir perkataan. Konsonan pinjaman. Konsonan pinjaman boleh dibahagikan kepada dua iaitu cara sebutan melalui letupan dan juga cara sebutan melalui geseran. Contohnya bagi letupan, huruf Q daerah sebutannya ialah anak tekak. Manakala bagi konsonan pinjaman geseran, perkataannya ialah F dan juga V. Daerah sebutannya bibir gigi. TH dan DZ daerah sebutannya gigi gusi huruf Z, daerah sebutannya gigi, SY, daerah sebutannya lelangit keras, KH dan GH pula, daerah sebutannya ialah lelangit lembut. Jadual tersebut menunjukkan contoh perkataan bagi setiap konsonan pinjaman. Contohnya, KH iaitu Kamis, Ahir, Tarikh, GH, Ghazal, Maghrib, S SY, Syarat, Mashhur, Squash Z, Zaman, Eczema, Quiz DZ, Zikir, Beza dan juga H TH, Salasa iaitu Serasa, Maksurat dan juga Bahas V, Visa dan Televisyen V, Tiada pada akhir perkataan Seterusnya F, Fasiliti, Manfaat dan juga Maaf manakala Q, Quraish, Makam dan juga Surak. Selanjutnya, mari kita lihat pembentukan kata daripada imbuhan bahasa asing. Yang pertama, imbuhan Sanskrit. Pengaruh bahasa Sanskrit ke atas bahasa Melayu telah berlaku sejak zaman bahasa Melayu kuno iaitu pada abad ke-7 hingga ke abad ke-13. Pedagang India yang berdagang di kepulauan Melayu, sami atau pendeta agama Hindu dan Buddha telah menyebarkan bahasa Sanskrit. Imbuhan Sanskrit terbahagi kepada dua iaitu imbuhan awalan dan juga imbuhan akhir. Berikut menunjukkan imbuhan awalan bagi imbuhan Sanskrit iaitu maha yang bermaksud teramat sangat. Tata bermaksud peraturan. Pra bermaksud sebelum. Swa bermaksud sendiri. Manakala bagi imbuhan akhiran terdiri daripada wan dan juga man yang bermaksud pelaku bagi sesuatu perbuatan. Manakala nita dan wati bermaksud pelaku sesuatu perbuatan yang dihususkan kepada wanita. Jadi saya telah sertakan contoh-contoh bagi setiap imbuhan awalan dan imbuhan akhiran berikut. Yang kedua, imbuhan Arab Parsi. Ajaran agama Islam telah mempengaruhi bahasa Melayu kerana terdapat penerapan bahasa Arab terutamanya dalam bidang perbendaharaan kata Al-Quran telah memberikan sumbangan yang penting terhadap bahasa dan juga sastra Melayu. Ada perkataan Arab yang diterima pakai mengikut bentuk asalnya dan ada juga perkataan yang mengalami perubahan selaras dengan sebutan Melayu. Terdapat dua jenis imbuhan Arab Parsi iaitu imbuhan awalan dan juga imbuhan akhiran. Imbuhan awalan Arab Parsi ialah B yang bermaksud tidak. Manakala imbuhan akhiran bagi Arab Parsi ialah we, I dan juga ia yang bermaksud mencirikan sifat pada kata dasar. Seterusnya, I, I dan juga A merujuk kepada lelaki atau perempuan bagi imbuhan akhiran Arab Parsi. Yang ketiga, imbuhan Yunani, Latin dan juga Inggeris. Bahasa Inggeris yang mula bertapak di Pulau Pinang pada tahun 1786 telah menjadi faktor penyebaran bahasa Inggeris dalam bahasa Melayu. Terdapat dasar bahasa pemerintah Inggeris iaitu bahasa Inggeris menjadi bahasa rasmi, pendidikan yang mengutamakan penutur Inggeris, bahasa Inggeris sebagai bahasa antarabangsa. Terdapat perancangan untuk menyerap istilah bahasa Inggeris untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa moden. Perikut menunjukkan imbuhan Yunani, Latin dan juga Inggeris. Antara imbuhan awalan ia ialah pro yang bermaksud menyokong, anti menentang, auto dapat bekerja dengan sendiri, sub sebahagian daripada keseluruhan, hydro air, homo sama, tele berkaitan unsur jarak, mikro halus ataupun kecil dan juga makro iaitu besar. Di sini saya telah, saya telah sertakan contoh-contoh bagi imbuhan awalan tersebut. Imbuhan akhiran bagi Yunani Latin Inggeris pula ialah isma bermaksud fahaman, pegangan, ik iaitu sifat sesuatu, si sesuatu keadaan, al sifat pada kata dasar dan juga is. Seterusnya, Mari kita lihat pula isu kesalahan kata dari sudut morfologi. Seperti yang kita tahu, bahasa Melayu telah diiktiraf sebagai bahasa rasmi dan juga bahasa kebangsaan berdasarkan perkara 152 yang termaktub dalam perlembagaan persekutuan. Peranan bahasa Melayu tidak dapat disangka lagi terutamanya dalam penyampaian maklumat di saluran komunikasi seperti media cetak dan juga media elektronik. Namun demikian, dalam era modernisasi ini, bahasa Melayu sering kali berdepan dengan pelbagai cabaran khususnya dari sudut morfologi. Isu yang ketara ialah kesalahan ejaan, penggunaan istilah yang tidak tepat serta percampuran bahasa yang semakin berleluasa dalam kandungan media. Media cetak. Media cetak ialah saluran komunikasi yang diterbitkan dalam bentuk bercetak untuk menyampaikan maklumat. Contohnya akhbar, majalah, risalah, buku dan juga brosur. Isu yang kita dapati dalam media cetak ini ialah kesalahan ejaan, istilah yang tidak tepat, penggunaan singkatan dan juga pengaruh bahasa asing. Ini adalah contoh surat khabar yang saya ambil. Jadi terdapat beberapa kesalahan yang saya telah dapati iaitu yang pertama penggunaan ia iaitu singkatan bagi dia tidak sesuai untuk objek iaitu I fluid. Ia merupakan kata ganti nama diri yang hanya boleh digunakan untuk manusia. Seterusnya perkataan beri juga salah kerana beri merupakan kata dasar yang perlu diletakkan imbuhan iaitu memberi. Seterusnya, terdapat juga kesalahan pada perkataan penguat kuasa iaitu penguat kuasa perlu diajar secara rapat iaitu penguat kuasa. Hai sekali, terdapat kesalahan pada perkataan di tanah yang sepatutnya ditulis sebagai dua perkataan iaitu di dan juga tanah. Kata sendiri yang merujuk kepada tempat iaitu tanah tidak perlu dieja rapat. Media elektronik Media elektronik ialah saluran komunikasi yang menggunakan alat elektronik moden seperti radio, televisyen dan juga telefon pintar. Pengguna bahasa yang kurang pengetahuan pasti akan terpengaruh dengan kesalahan bahasa yang sering dipaparkan di media elektronik. Justeru, media elektronik seharusnya mementingkan penggunaan bahasa Melayu yang betul dan indah agar martabat bahasa Melayu akan kekal terpelihara. Mari kita lihat isu kesalahan bahasa di media elektronik. Yang pertama, terdapat penggunaan kata singkatan di platform WhatsApp dan juga ruangan komen di TikTok. Contohnya, singkatan bookber iaitu berbuka bersama, endon, Indonesia, X, the, L, H Bermaksud dia adalah ASL Asal Kenapa Tak Tidak TK tahu Tidak tahu TP Tetapi Selain itu Terdapat juga percampuran kod Iaitu Campuran bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris Pada teks di platform Threads. Contohnya Brand Skin look young Body maintain Visualize instantly Dan juga Details Terdapat juga penggunaan simbol dua Untuk menunjukkan kata ganda Bagi sesuatu perkataan Contohnya banyak dua Yang bermaksud banyak-banyak Dan betul dua Bermaksud betul-betul Di sini menunjukkan Terdapat Singkatan menggunakan nombor Selain itu Terdapat juga penggunaan perkataan gue Iaitu percampuran bahasa mela bahasa endon dalam teks bahasa Melayu hak asasi menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pendidikan bahasa dalam pendidikan Guru perlu memberikan pendedahan tentang kosa kata baharu dan juga penggunaan bahasa yang betul melalui aktiviti pidato, syarahan, menulis karangan, debat dan juga forum. Setiap pelajar berhak memperoleh pengetahuan bahasa yang mencukupi untuk memudahkan komunikasi harian dan juga berupaya untuk menyatakan pendapat, fahaman dan juga cetusan idea. Dialek Dialek merupakan bentuk yang menyimpang daripada bentuk bahasa standard ataupun bahasa baku. Dialek digunakan di kawasan-kawasan terpencil dan tidak mempunyai bentuk tulisan yang tertentu. Terdapat dialek bagi negeri Kedah, Pulau Pinang, Perak, Kelantan, Selangor, Johor, Melaka, Perlis, Sabah, Sarawak dan juga Terengganu. Tidak semua memahami dialek bagi sesebuah negeri dan juga boleh menimbulkan salah faham dan juga rasa kurang selesa kepada penerima mesej atau pendengar sekiranya mereka tidak memahami apa yang cuba disampaikan di sini saya sertakan contoh penggunaan dialek terdapat penggunaan dialek bagi kelantan contohnya terdapat penggunaan dialek kelantan iaitu dia guna sirap gapo tu yang bermaksud dia guna sirap apa tu untuk contoh lain dok pehe ni bermaksud tak faham ni kemudian terdapat juga contoh mung dok bilik aku ke w, yang bermaksud kamu duduk bilik aku ke dan juga dok tahu mana sebilikmu yang bermaksud tak tahu mana satu bilik kamu seterusnya terdapat juga penggunaan bahasa rojak. Bahasa rojak bermaksud bahasa campuran antara lebih daripada satu bahasa dalam satu pertuturan. Generasi muda sering kali menggunakan bahasa rojak ketika berkomunikasi sama ada secara bersemuka ataupun secara maya. Contohnya dalam teks WhatsApp tersebut dia menggunakan perkataan bahasa Inggeris dalam teks bahasa Melayu iaitu nasi goreng kampung extra pedas. Extra tu ber ialah perkataan dari bahasa Inggeris yang dimasukkan dalam bahasa Melayu. Selain itu terdapat juga ayat siapa lupa duplikat ni. Duplikat itu ialah perkataan dari bahasa Inggeris yang juga dimasukkan dalam teks bahasa Melayu. Terdapat juga contoh situasi dalam kelas iaitu perkataan Paying, Marsh, Play Play, It Win dan juga Broken yang dimasukkan dalam teks bahasa Melayu. Jadi situasi ini telah menunjukkan penggunaan bahasa rojak yang digunakan dalam kehidupan masyarakat kini. Sikap pengguna bahasa Melayu Terdapat pengguna bahasa Melayu yang masih tidak mempunyai ilmu yang cukup dan juga ada juga Pengguna bahasa Melayu yang tidak tahu langsung berkaitan bahasa Melayu Jadi perkara ini telah menyebabkan Ramai pengguna bahasa Melayu yang tidak tahu untuk menggunakan Perkataan-perkataan uh, secara gramatis Tidak boleh menulis ataupun menuturkan bahasa Melayu dengan betul Kemudian bahasa Melayu juga dianggap kurang nilai ekonomi berbanding bahasa Inggeris Hal ini kerana bahasa Inggeris telah digunakan secara berleluasa di seluruh dunia jadi hmm, pengguna bahasa Melayu menganggap bahas, bahasa Melayu ini sebagai bahasa yang sampingan Jadi mereka tidak menganggap bahawa bahasa Melayu ini penting seperti bahasa Inggeris Sedangkan bahasa Melayu ialah bahasa kebahasaan yang seharusnya kita sama-sama menaikkannya Agar martabat bahasa Melayu sentiasa terpelihara Juga kurang kesedaran tentang penggunaan bahasa Melayu yang betul Perkara ini sangat membimbangkan terutamanya kepada pelajar sekolah kerana jika mereka tidak boleh menggunakan bahasa Melayu yang betul hal ini bukan sahaja memberikan kesan kepada akademik mereka malah mereka sukar untuk menjadi seorang penutur bahasa Melayu yang fasih iaitu mereka sukar untuk bertutur dengan baik sukar untuk menulis menulis karangan ataupun cerita dengan baik dan juga suka untuk berkomunikasi dalam bahasa Melayu dengan betul. Di Kempen-kempen kesedaran ataupun promosi berkaitan penggunaan bahasa Melayu yang betul boleh dibuat terutamanya di platform-platform media sosial agar masyarakat lebih cakna tentang penggunaan bahasa Melayu yang betul. Apa itu bahasa Melayu baku? Bahasa Melayu baku ialah bahasa yang betul dari segi ejaan, istilah, sebutan, penggunaan kata dan juga fasa. Bahasa Melayu baku kebiasaannya digunakan dalam urusan rasmi termasuklah urusan surat-menyurat, laporan, rencana dan juga papan kenyataan. Bahasa Melayu baku penting untuk meningkatkan taraf bahasa Melayu kita sebagai bahasa kebangsaan. Kata pinjaman asing ialah kata pinjaman yang dipinjam lalu diterapkan dalam satu bahasa yang lain. Seperti yang kita tahu tadi, bahasa Melayu telah meminjam pelbagai kata-kata daripada bahasa Sanskrit, bahasa Tamil, bahasa Arab dan sebagainya. Jadi kesimpulannya, pembentukan perkataan baru menunjukkan bahawa bahasa Melayu semakin berkembang. Namun, masih terdapat isu kesalahan kata dari sudut morfologi. Oleh itu, usaha pemantapan penggunaan bahasa yang betul harus diperkukuhkan melalui pendidikan, pemantauan oleh pihak berautoriti seperti Dewan Bahasa dan Pustaka. Kita juga seharusnya peka terhadap kepentingan penggunaan bahasa yang betul agar keindahan dan keutuhan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi dan warisan negara terus terpelihara. Sekian, terima kasih.